Saya rasa jadual yang tadi tu diorang combine sekali form 4, form 5 sama masa, patutnya tak lah. For awal rehat dulu lepas tu awak kan. Tapi dia macam letak sekali. Esok 5 IR pun kena macam tu rasanya. Okay, thank you bagi tahu saya. Tak adalah, saya tunggu je. Terima kasih ya. Okay. So, hari ni kita nak sambung. Sambung tajuk transformer. Okay. Transformer ni bagus malam kita. Apa guna transformer? To step, step up, step down. Step up and step down apa? The voltage. Yes, the voltage. Good. Okay. So, walaupun dia boleh step up, step down the voltage. Okay. Dia ada beberapa kelemahan. Dia ada energy loss. Okay. Disebabkan kalau tahap SPM awak ni, tahap SPM kalau nak tahap UST tu banyak lagi telah cerita lain. Okay. Kita ada ada empat perkara kat sini. Dia ada hysteresis ni sebenarnya perkataan baru dalam KSSM. Sebenarnya dia bila saya check tadi rupanya magnetized and demagnetized saja. Leakage of magnetic flux. Okay, sekarang kita tengok dulu apa dia nak cerita kat sini. Kalau ada kawan awak lagi, bagi tahu Okay. Baik, okay, sekarang kita tengok kat sini Nak tengok mana satu dulu ni. Okay, jom tengok ni dulu Awak dah record kan? Dah record Okay. Dah record dah. Sekejap So ada yang kawan awak cakap dia tak boleh masuk kelas. Katanya nak tengok. Saya pun tak ada tengok dia okey ke tak ini. Dia tak best je. Best ke ni tengok. Kadang-kadang tak semua boleh pakai video-video ni. Dia boring sikit. Macam Allah ayat je banyak Transformer core. Ini pun sama. Transformer part function. SPM, okay. Transformer core types. Ini lah kot The transformer core helps to effectively transfer. Okay, ini transformer yang ada dekat dekat apa ni, dekat rumah TM tu yang dekat dengan menara tu. Okay, kat bawah dia ada banyak yang bulat-bulat macam ni. Okay, cikgu terlupa share screen cikgu. Cikgu tak share screen, tak nampak. Oh, ya ke? Ya Tuhan. Okey. Sorry. Aduh, sekejap. Tak share screen pula. Okey, sorry. Sorry about that. Okey. Share screen. Okey, entire screen. Okey. Okey, cikgu sekarang. Boleh Okey. Ini transformer yang ada dekat menara yang TM yang panjang, yang besar tu So ni ada bulat-bulat ni yang kita nampak. So ini saya tak bercadang lah nak tengok semua benda ni Kita cuma nak tengok transformer tu yang core yang kat dalam Okey. Sebab kadang reka bentuk dia menyebabkan kenapa transformer tu ada kelemahan, ada loss of energy. So kita nak kena pilih yang mana yang tak loss energy lah. Okay, tengok ini Winding to the secondary winding. The core is made up of thin slices of highly permeable material. In this video, we will go through different types of core construction. Okay, ini adalah laminated iron core. Inilah yang kata teras besi lembut tu. Dia tak buah seketul tapi dia buat berlapis-lapis-lapis. Berlaminated. So dia gabung nipis-nipis-nipis, dia gabung sekali. Transformers can be broadly classified as core and shell type. Banyak-banyak lapis. Okay. Kita ada yang dua macam ni. Yang ini yang asas Core type yang jenis ni adalah yang asas. Ada primary sebelah sini, secondary belah sana, coil dia. Jadi sebenarnya yang ini bukanlah bagus sangat. Ini untuk yang mula-mula yang awak nak belajar bahawa this one is
primary, this one is secondary. So ada dua. Actually dua jenis macam ni tak bagus sebab elektrik masuk sini, lama pula dia nak jalan pergi sana, pergi belah sana. So dia on the way dia nak pergi satu lagi wire, dia akan ada heat loss kat sini eh. Heat loss akan sini sebab sementara dia nak jalan copper sebenarnya very good conductor eh. So patutnya conductor ni kita tak nak heat loss, kita ikat dia sekali macam ni, yang macam shell type ni. Kita ikat dia sekali, maksudnya secondary duduk kat sini, primary pun duduk sini. Ha, bubuh sekali dua-dua kat sini. So maksudnya kita gulung sekali, lepas tu gulung satu kali lagi untuk primary. This one is better sebab tak ada heat loss. Current tu sebenarnya dia nak lalu ke iron core ni, ke iron core, teras besi lembut ni dia akan hilang. Sebab teras besi lembut ni dia ada, dia bukanlah conductor yang baik. Yang conductor yang baik adalah cuprum. Okay, maksudnya cuprum bila kena tup jalan terus. Kalau yang ni duk panas pula, duk buat terbakar, okay, ha, baru nak sampai sini. Okay. In a core type transformer, the winding surrounds the core. A single phase core type transformer is constructed in the following way. Okay, dia sekalikan eh. The construction of a three phase core type transformer is shown here. It is evident that the primary and secondary windings sit on the same limb. Ini lagi banyak lagi baguslah, tapi kita yang asas ni kita pakai satu je. This one je. Surrounds the winding. Nah, ni jenis lain pula. The three-phase shell type transformer is shown here. Jenis lagi baiklah. It is evident that the core design is more economical and easy to manufacture compared to the shell type design. But for high power rating and voltage applications, the shell type design is preferred because of its better short circuit strength characteristics. Nah, this one dia kata lagi bau. It also exhibits a better power to weight ratio. That's all about the transformer core types. Thank you. Eh, sikit je. Okay. Itu core type eh. Maksudnya awak kena pilih yang macam tu. Eh, kejap ni pause dulu. Cancel. Okay. Okay, yang tu cerita dia punya bentuk. The transformer core helps to effectively transfer magnetic flux in the... Okay. Lepas tu kita ada satu lagi. Nama dia yang tu dia punya core type eh. Ada lagi inductor. Mana? Okay. Hysteresis mana? Hysteresis in transformer. Hysteresis loop. Okay. Hi students. Okay. Lepas tu kita ada lagi hysteresis. Ni ada eddy current eh. Copper loss. The current flowing through the primary and secondary windings lead to joule heating effect. Hence, some energy is lost in the form of heat. Ni pun tak belajar. Thick wires with considerably low Okay, semua ni heat loss. Okay, lepas tu ni ada eddy current ke? Tak ada. Tak apalah, tak nak tunjuk dah video sebab tak kaitan. Okay, sekarang kita tengok. Kita tengok ayat dia je lah eh. Mana... Lukman. Kan. Physics. Okay, tengok yang ni. Okay, this one eh. Okay, ni eh. Kalau kita nak buat dia punya ni. Ini adalah soft iron core dia tadi yang saya tunjukkan kat awak. Okay, kemudian dekat sini kita pilih yang ni eh. Wire dia pula kita pilih yang thick copper wire. Kita use thick copper wire sebab
Saya rasa saya nak ambil. Maaflah ya, tak berjalan lancar pula. Sekejap. Okay. Okay. Okay, kita tengok ni eh. Kita guna use soft iron cores. Kita guna terah besi lembut yang tadi ni. This one eh. Body dia ni kita pakai soft iron core. Lepas tu kita pilih yang ada tengah dia bentuk macam tu. Shell, bentuk shell eh. Lepas tu kita pakai laminated. Ni ni soft iron cores but kita easy to magnetize dan demagnetize. Perkataan magnetize, demagnetize ni perkataan yang dia guna sekarang yang nama apa dah? Hemolysis, apa dia telah yang tadi tu? Yang dia guna perkataan ni. Hysteresis. Ini maksudnya magnetize and demagnetize continuously eh. Kenapa nak maksudnya dimagnetkan dan dinyamagnetkan dengan mudah. Betul bukan magnet, magnet apa orang panggil? Magnet kekal tau. Kita masukkan current lepas tu baru dia jadi magnet. Okay. So kita kadang-kadang nak magnet, kadang tak nak. So kita kena pakai laminated tu eh. Okay. So laminated core ni untuk mengurangkan eddy current. Okay, eddy current tu apa pula? Okay, eddy current tu adalah arus pusar dalam bahasa Melayu dia. Arus ini akan melawan eh. Dia akan melawan elektrik yang masuk. So dia macam ada satu lawan lah. So nanti saya tunjuk ke awak eddy current tu macam mana eh. So eddy current ni dia akan lawan. Kalau awak letak something yang akan flow, dia jadi lambat. Disebabkan ada eddy current ni. Okay. Lepas tu kita nak elakkan eddy current ni, kita kena laminated. So perkataan dia kat sini untuk hilangkan eddy current, use laminated core. Berlamina yang sekeping-sekeping-keping tu. Okay, kalau kita nak reduce the resistance, okay, jadi kita gunalah wire yang tebal. Kita guna thick wire. Okay, ni wire ni dalam kuprum, pakai pula tebal. Lagilah bagus untuk mengurangkan loss of energy, okay. Lepas tu kita pakai copper wire. Ayat dia bila kita nak buat a suggestion, kita guna satu-satu. Mula cerita copper, lepas tu cerita wire tu tebal, okay. So kita buat satu-satu. Tak payahlah buat copper wire yang tebal. Nanti awak dapat satu markah je. Awak nak dua markah. So awak buat satu reduce. Walaupun yang ini akan alasan dia sama, reduce lagi tak apa. Okay. Sama boleh. Okay. Kemudian kita akan win the secondary coil on the top of the primary coil. Apa maksud dia? Ini kalau macam ni, laminated core iron tu. Okay. Kita balut kat sini primary. Okay. Eh tak lawa. Kejap lah. Kita ambil color lain. Color lain. Biru. Okay. Kita letak sini. Kita balut dia dengan primary. Lepas tu kita ambil pula secondary. Kita balut atas dia pula. So itu maksud dia. Win the secondary coil on the top of the primary coil. Kalau awak buat yang pesen yang lama ni, mana ni pesen lama? Pesen lama yang tepi ni, ini secondary. Yang ni pula primary. Jadi tu dia akan loss lah. Sebab ni nak pergi jalan pula, nak pergi sana, okay. So lebih baik adalah win. Okay, gulung secondary coil on the top of primary coil. So awak dapat reduce flux magnet eh. Okay, jadi awak boleh cakap reduce heat loss. Bolehlah apa-apa perkataan yang nampak macam fizik sikit. Boleh je, okay. So itu antara alasan dia. Okay, cuba kita tengok dekat sini eh. So kat sini dia cakap resistor of the coil macam mana nak kurangkan. Primary secondary coil consist of wire very long. Apa benda lah. Tak payahlah nak cerita panjang-panjang ni. Resistor of the coil ni macam mana awak nak kurangkan
awak win je secondary coil on the top of primary coil. Eddy current ni macam mana pula awak nak kurangkan ni, cerita dia panjang lebar lah. Bayarlah eddy current ni macam mana nak kurangkan tadi? Eddy current use laminated iron core. Ha, dah siap. Okay. Ha, ni saya tulis kat sini eh. Ha, ni use laminated iron core. Yang ni nak kurangkan resistor ni. Okay, awak buat apa? Ha, kita nak menyelesaikan masalah resistance of the coil. Okay. Ha, ni hysteresis ni. Apa dia? Kat mana tadi? Sini. Hysteresis tu kita pakai apa? Soft iron core. Yes. Ni yeah, use soft iron core. Ni tak payahlah ayat ni, mampu nak apai semua panjang ah. Okay, leakage of magnetic flux. Magnetic current is not fully linked into the secondary coil. So nak kata apa? Balut. Apa nak kata balut? Wind eh? Wind. Coil lah. Wind secondary coil. Coil on the top of secondary primary eh? Apa tu? Balut ni yang cerita tadi tu. Mana? Ni this one. Ni. Okay, balut secondary coil on the top of primary coil. Itu untuk elak daripada leakage of magnetic flux. Okay, yang resistant of the coil ni nak elakkan dia, awak guna apa? Guna copper. Copper wire. Satu lagi guna apa? Tick. Copper wire. Jadi ada dua alasan. Satu pakai copper. Janganlah pakai wire lain. Pakai copper eh. Kita ada banyak wire. Constantan ada. Itu ada, ini ada. Ada iron, ada aluminium. Tapi awak pakai copper wire. Sebab kita nak elak daripada resistant. Tick copper wire. Kali satu jangan pakai nipis. Pakai yang tick. Yang tebal. Okay. So ini adalah menyelesaikan masalah-masalah tu. Boleh kot. So ni ayat dia memang panjang lebar lah. Tapi itu je yang dia nak cerita eh. Awak pun tak boleh nak hafal banyak sangat. Jadi ayat dia pendek-pendek sudah. Of primary coil. Primary coil. Sebab itulah saya buat buku tu. Sebab penat lah aku nak baca panjang-panjang. Saya memang tak suka baca panjang-panjang. Ringkas saja. BM saya tak cantik lah macam awak. Okay, sebab ringkas dia. Okay. Alright. Okay, sekarang kita tengok apa benda daripada cerita-cerita ni, soalan dia eh. Okay, jom kita pergi tengok soalan dia. Mana soalan tadi tu saya letak kat mana eh. Oh, kat sini. Okay, soalan SPM dia borak macam ni lah lebih kurang. Ni eh. Okay, ni soalan SPM dia. Dia bagi benda. Okay, dia bagi. Soalannya adalah soalan panjang. Tapi dia kalau dia duduk dalam soalan tak panjang, dia duduk kat nombor 5, 6 macam tu. Kadang-kadang duduk juga kat soalan nombor 10 eh. Ada juga. Bila nombor 10 ni soalan 10 markah eh. Okay, in the school laboratory, a step down transformer is used to light up 12 volt. Apa benda lah, table show, bla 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 bla. So awak tengok, wuih nak pakai hat mana ni. Okay, so awak tengok mula-mula dia nak suruh pilih ke apa ni. Okay, tak tahulah dia kata apa. Okay, so dia kata state the suitable characteristic of the transformer which can light up the bulb with normal brightness and the least energy loss. Cerita dia nak cari yang terbaik lah. Okay. So bila nak cari yang terbaik, material of the core. Okay. So memula kita tengok dulu. Nak ambil yang mana ni?
Rasa PQR awak suka yang mana? Okay, mula tengok dulu eh. Material of the core awak ambil iron eh. Eh, tapi ni ada soft iron. Ambil soft iron lah. Ni tak payah ambil. Okay, soft iron. Ni soft iron. Besi lembut, besi lembut. Okay, ambil besi lembut eh. Alright, boleh terima yang tu? Okay, next. Kita ada shape Y, kita ada shape X. Awak nak shape yang mana ni? Y je. Why? Saya nak X. Oh, nak yang ni? Okay, berapa orang nak yang ini? Berapa orang nombor satu? Berapa orang nak nombor dua? Jom kita angkat tangan. Saya nak nombor dua. Eh, mana dia? Angkat tangan. Dia nak angkat tangan. Macam mana ada dua benda tu? Okay, nombor satu. Siapa nak angkat tangan? Nombor satu. Ulang balik eh. Nombor satu dekat sini. Tu nombor satu. Bentuk Y. Bentuk X. Nombor dua eh. Okay, dah pilih dah. Okay, sekarang kita tengok beramai-ramai. Nombor satu. Eh, tak ada dah. Ada seorang, dua. Oh, ramai juga. Okay. Ramai, ramai. Ramai. Okay. Nombor dua. Ramai juga. Oh, paling ramai. Dekat berapa ni? Dekat 10 orang. 11. Okay, nombor satu tadi berapa orang? Angkat tangan. Banyak juga tadi. Ramai juga ni. Empat. Empat je. Macam ramai tadi. Empat, lima, enam, tujuh. Saya dua-dua okey je sebenarnya. Saya dua-dua. Eh, kalau nak pilih terbaik, kena pilih satu. Satulah, okey. Maksudnya salah satu, bukan pilih satu. Salah satu. Ni satu ni, ramailah pula. Eh, hampa ni tak faham kau. Okey. Tak apa, tak apa. Satu je, ibu satu. Oh, pilih satu? Bu, saya dua-dua. Okey. Cerita dia, okey. Hampa ni, okey. Okey, ni cerita dia tadi. Okey. Bila awak laminate macam ni, ni satu eh, ni nombor satu tau yang gambar ni. This one is gambar dua. Okey, kalau nombor satu, primary kat sini, secondary kat sini. So, apa akan jadi? Dia akan ada heat loss kat sini sebab ini elektrik nak lalu sini. Ambil color sat nah. Color merah. Okey. Dia bila elektrik masuk sini, lepas tu elektrik nak pergi sana, dia kena pergi jalan pula. Oh, jalan mai sini pula. Okay. Jadi kat sini adalah iron core. Bila iron, dia tak bagus sebab yang paling bagus untuk conductor elektrik. Soft iron core. Copper. Copper. Soft iron core untuk magnetize, untuk magnet. Kan kalau dia mati sikap. Haa. Sagi-sagi saya ada kelas. Okay, kalau cerita magnet-magnet ni, cerita dia mesti besi. Soft iron. Besi. Okay. Tapi ni cerita elektrik nak jalan. Elektrik nak jalan, dia akan jalan melalui copper. Copper paling bagus. Bukan tak boleh lalu kat magnet. Dekat magnet ataupun dekat besi. Tapi besi tak bagus untuk laluan elektrik. Okay. Yang paling bagus adalah copper. Okay. So, yang ini nombor satu. Yang nombor dua, kita ikat dekat sini. Elektrik lalu sini. Lepas tu ada pula primary lalu sini. So, elektrik tu masuk terus. Tu siapa? Sekejap. Gambar. Oh, ambil gambar. Okay. Amat. Tiba-tiba je kalai. Aku nampak, aku semua orang nampak noti ma. Ada notification. Tipu. So, nombor dua ni. Copper masuk sini. Lepas tu copper masuk sini. Jadi dua-dua ni bertindan. Bila dia bertindan, elektrik tu freely pergi ke nombor, ke secondary, freely pergi ke primary. So nombor dua is better. Nombor dua is better. Okay. Boleh? Jadi dekat sini, yang kita akan pilih adalah nombor?
Dua. Yeah, nombor dua. Okay, nombor dua yang kita pilih eh. Sebab nombor satu ni akan ada leakage. Para ni nak pergi. Tak boleh. Nak pergi bukan tak boleh. Boleh sampai. Tapi akan ada masalah kebocoran kat situ. Dia nak sampai kat sana, dia hilang lah tengah jalan. Macam awak lah. Ada dua blok. Kalau pergi kelas belah, tak adalah masalah sangat. Nak pergi sana, singgah, pergi tandas lah, apalah, apalah, apalah sampai sini. Mana yang lain? Dia hilang tengah jalan, cikgu. Ini, ni. Hilang tengah jalan. Kalau yang ini, duduk sini, lepas tu sini pun mai sini, tak hilang lah. So, this one is better. Boleh? Nombor dua. So, kita akan pilih yang nombor dua ni. Boleh terima kenyataan tak? Boleh cikgu, boleh saya terima. Ha? Boleh? Boleh, boleh. Boleh, eh? Ha, boleh, eh? Ha, okay. Okay, boleh. So, yang kita pilih yang ini, kita pilih yang ini. Yang ni tak nak. Okay, so sekarang yang tinggal, ini pun tak nak. Okay, ni nampak gaya macam R dah ni, eh. Sebab R dapat dua tik. P dapat satu tik, Q dapat satu tik. Okay, yang ini adalah NP per NS. NP nisbah NS. Okay, NP is primary, NS is secondary. Okay, ni cerita ni, transformer apa ni? Step up ke step down? Ini adalah step down. Step down. Kalau step down, secondary kena mana yang lagi banyak? Secondary kena sikit. Secondary kena sikit je. Yang primary kena banyak. Barulah boleh down. Okay. So yang mana yang banyak ni? Oh, yang ni banyak eh. Ni banyak, ni sikit. Ambil yang tu lah. Yang ni tak boleh. Eh, boleh juga. Oh, ini tak boleh. Ini boleh juga. Okay. So oleh kerana yang tick banyak adalah R. So kita pilih R lah. Oh, sian Zulaika. Okay. Kenapa cikgu? Dia internet dia tak stable. Okay. Okay dah boleh eh. So kita akan pilih R eh. Okay, so that's why kawan awak dia dia buat apa tu, rakaman is bagus. Kalau kawan-kawan tak dapat nak masuk, boleh eh. Usaha yang mumni, semoga Allah sayang kamu. Okay. Okay, tengok sini eh. State the suitable characteristic of transformer which can light up. Material of the core. Material nak pilih apa? Core soft dia? Soft iron. Soft iron. Kalau tak tahu sangat, tengok kat sini lah. Kita dah tick tadi kan? Soft iron. Soft. Ni latihan yang apa buat dalam buku tau. Soft. Sebab dalam latihan awak biasa tu tak ada. Soft. Macam mana nak eja ni? Oh, ni nak buat apa duduk sini? Soft iron core. Okay. Okay. Apa alasan dia? Easy to magnetize. Easy to magnetize and demagnetize. Okay. Awak boleh curi dia daripada yang tadi tu. Okay. Easy to magnetize and demagnetize. Boleh dimagnetkan dan dinyah magnetkan. How to spell? Awak boleh tengok dekat sini lah. Ni ada kat sini eh. Ni buku yang saya buat tu. Okay, ada kat situ. Awak boleh pilih. Okay. Easy to magnetize and demagnetize. Okay, next. Eh, mana dia? Okay. Reason dia eh. Tadi reason. Okay. Next. Tak tahu mana tu lah. Ke sini. Oh, dok sini. Dok. Duk sini kot. Lukman. Eh, bukan. Awak lah kan. Oh, sini. Okay, ni shape of the core. Okay. Kita nak cakap apa kalau shape macam tu. Sekejap. Okay. Shape dia tu nama apa. Cari dulu jawapan lain. Okay, shape tu nak kata apa. Coil lah dia. Coil on top of the... Shape lah. Coil shape. Shape. Like... L. Square. Rectangle. Okay, shape dia nak kata apa?
tak tahu nak kata apa. Tak apa, pergi tengok kat lukisan tadi. Kadang kan macam awak pun. Oi, dia dah tulis shape X. Ambil je lah. Okay. Kalau tidak awak nak kena reka pula ayat. Oh, bentuk dia macam gigi lah, macam siput lah. Payah, payah, payah. Okay, tengok dia ada tulis dah kat situ eh. Dia dah cakap dah shape X atau shape Y. So, bila awak ada masalah buntu, awak tengok balik dekat soalan. Kadang soalan dia baik hati eh. Dia dah cakap, okay, aku sini shape X. Dia dah tolong namakan awak. Okay, sebab apa awak ambil shape X? Yang ni yang tadi tu saya dengar ada jawapan kawan awak. Dia kata apa? Easy to, easy to conduct electricity and reduces voltage, energy loss. Reduce? Energy loss. Reduce kebocoran apa? Energy loss. Leakage. Dia tenaga ke? Tak, bukan. Electricity. Bukan. Dalam magnetic flux boleh cikgu? Ya, magnetic flux boleh. Kita tak boleh ambil perkataan macam power sebab dalam rumus ni tak ada cerita power tau. Yang ada cerita, ada cerita V, ada cerita I, ada cerita N, okay. So awak cuba guna istilah-istilah the magnetic flux, okay. So awak guna urut-urut tu je. Jangan pakai power ataupun energy, okay. So jangan pakai lah sebab tak ada rumus tu. Tu panduan lah eh, magnetic flux. Okay. Reduce leakage of magnetic flux eh. Kalau awak nak tambah lagi sebab kat sini macam banyak pula markah dia. Because apa? Awak boleh cakap tadi eh, the secondary coil is wood on is wind on the top of the because the ni tulisan saya besar gajah tau. Awak tulis kecil-kecil sikit lah. Because the secondary coil can be wind on the top of primary coil. Jawab kat situ lah. Tambah lagi tau. Boleh. Reduce leakage of magnetic flux because the secondary coil is wired on top of the primary coil. Ha, macam tu. Boleh. Kalau tak tahu ayat dia, tengok balik dekat ayat tadi. Eh? Ha, sebab bila kita wound sekali, barulah tak ada leakage. Sebab tu ambil shape X. Okay. Okay. NP dan NS. Okay, ni dia dah tulis kat sini. So tadi apa? 20 eh tadi? 20 nisbah 1 eh? 16 kan? 16 nisbah 1 kan? 20 lah. Kita tak ambil 16 sebab Q ni ada satu pangkah. Kita ambil R sebab ada dua pangkah. Oh, tu yang Q tadi. Boleh eh? Kenapa nak ambil yang itu? Okay, sebab sebab apa ni? Kita pilih yang ni tadi? Sebab ni ada apa? Transformer apa? Kita ambil transformer step down. Yes, because this is step down transformer that can decrease apa? Output voltage of 12. Okay, this is step down transformer. Dah lah tak payah sampai situ sudahlah. Kalau dia suruh kira awak kira. Sebab ni dua markah ni ada satu, ni ada satu. Okay, ni ada step down transformer. Sebab tu awak ambil 20 nisbah 1. Kalau dia suruh kira fine. Ini based on the ni. Choose the most suitable transformer. Siapa awak pilih? Okay, satu markah saja. Kalau dia tanya alasan why, baru awak senarai semua-semua tu. Sekarang dia R. Awak pilih R saja. Okay, boleh eh. So ni tulis elok-elok. Kita minta seorang lah nanti tolong tulis elok-elok ni siapa eh. Akmal cikgu, tulisan dia cantik.
Ya, aku mah dah kena dah hari tu pergi online pula. Alah, dia boleh lah dua kali cikgu. Cikgu belum kan? Kita nak bagi biar semua-semua kena. Firas, boleh Firas? Mampus. Saya tak boleh teacher. Dah, awak tulis je. Yang tadi ada conteng lukisan tak payah. Nak tulisan je. Tulisan saya tak cantik lah teacher. Tak, awak tulis. Tulis macam ni je. Taklah, Firas punya tak ada cantik juga sebenarnya. Dah, tulis macam ni je. Tulis benda lah ni je. Boleh Firas? Sebenarnya cikgu nak, cikgu nak bagi markah awak naik sikit. Kau tak dapat PBD awak rendah. Dia nak bagi boleh, naik Firas. Boleh? Demi negara Firas. Nanti boleh saya hantar dekat Ili ni, Zulaika. Ramai tak masuk lah, tak dapat masuk ni. Nanti dia nak tulis ni dia tak tahu. Boleh? Lukisan tu tak payah lah. Yang lukisan ni sebab dia orang boleh lukis je. Tulisan ni dengan tulisan yang bawa. Reason sekali. Boleh? Yang ni saja editor. Tulis ni lah ni dengan tadi tu. Tahu tulis kat kertas je. Tak payah tulis kat sini. Tulis kat kertas, nanti snap hantar saya, saya tengok okey, saya post balik dekat kawan awak juga group. Boleh? Okey. Boleh. Ni je yang material tu kau apa benda, reason. Lepas tu next tulis benda lah ni pula. Tulisan saya buruk. Kalau saya snap pun nanti Zulaika tengok tak faham saya kata apa. Okay. Alright. Dah kita sambung. Itu soalan yang contoh dia macam ni . Okay. Sekarang kita tengok soalan bentuk lain. Cikgu, yang tu saya tak dapat dia punya sebab. Mana yang mana? Yang material of core tu soft iron core. Tapi sebab dia saya tak dapat sebab tadi terkeluar. Internet tak elok. Tak apa. Lagi Firas tolong tulis. Apa Firas? Apa dia tu? Easy tu apa? Easy to magnetize and demagnetize. Yes, this one. Sebab apa kita cerita yang tu? Sebab ni iron. Bila iron dia cerita magnet-magnet lah, mudah dimagnetkan, tidak dimagnetkan. Kalau cerita copper dia cerita current, arus. Okay, macam tu. Boleh. Alright. Thank you. Okay, dah sampai mana? Okay, ini dah selesai. Sekarang kita tengok textbook. Apa dia lagi? Ini dah. Okay. Resistor required di current resist. Okay. So ni masalah-masalah ni kita cuba selesaikan. Okay, sekarang kat sini dia kata transformer ni banyak digunakan daily life. Kadang-kadang yang ini mungkin awak faham lah. Notebook, charger. Okay, photocopy machine ni sebab semua kita guna step down transformer sebab dekat rumah kita yang sampai adalah 240 volt. Ada setengah negara 230 volt. Yang switch yang sampai wayar hitam kat depan rumah tu tau. Power supply. Lepas tu sampai dekat plug kamu semua banyak ni lah. Then welding ni. Tapi benda-benda ni bila nak ditukarkan nak guna dekat lampu cantik kamu. Mana dia muka saya? Okay. Ni. Mic masuk balik. Line tak elok ya. Okay. Contohnya. Ni lampu wangian ni. Okay. Ni semua pakai current yang kecikit saja. Okay. Lampu wangi. Lepas tu ni benda-benda ni kecil-kecil ni semua pakai current yang minimum, yang sikit. Bila dia pakai current yang sikit, pakai current yang sikit awak kena step down. Tapi masalah dalam buku teks awak ni, dia ni ingat awak ni orang nak buat kapal terbang belakang rumah kan. Gunalah perkataan ni, defibrillator benda apalah ni. X-ray machine awak tahu kot lah. Yang mesin X-ray dekat hospital. So dia guna current yang sangat tinggi, ya, voltage yang tinggi. So kita kena letak step up transformer. So 240 dekat rumah saja. Kalau hospital tak boleh ni, kena pakai voltage yang lebih tinggi untuk hospital, untuk kilang. Microwave oven kena step up. Tapi sebab microwave oven dekat rumah, kita hanya pakai
sekejap, 5 minit, 10 minit, okey lah. Tapi kalau awak ni nak buka belakang rumah, nak buka oven untuk bakar roti yang macam kilang roti tu, tak boleh lah. Oven ni sangat tinggi dia punya dia punya voltage dia, current dia nak pakai. So eloknya awak kena sewa lah kilang ke rumah kedai ke untuk buat, okey. Kau nak masak untuk anak beranak je mungkin sikit lah. Defibrator ni benda apa? Cikgu yang clear, charge. Yang kak, yang untuk yang kan kalau orang mati, orang akan letak benda yang paddles tu yang kat orang, kat jantung dia orang tu. Oh, ya ke? Yang clear. Charge to 200. So dia akan macam mana first? Macam mana first? Alah, dia will charge. Nak bunyi tu, bunyi tu, bunyi. Yang dia macam air, saya nak bunyi kan tu. Defibrator. Macam AJ tu? Oh, yang hak gerak-gerak tu. Oh, AJ macam mana? D-E. D-E. F-R-I kan? Dia yang pertengok sat muka tu. Jadi apa? Cikgu, saya dah send kat tu. Kat grup fizik. Oh, that's the group lah. Oh, wala pantah lah. Sayang kamu. Janganlah nak salah. Oh, menalah ni ke? Okay. Ha, yang nak mati tu. Okay. Wah, jadi ni yang yang cerita dia bila letak kat jantung, boom, keluar balik tu kan? Boleh jantung berdegup. Okay, ni voltage dia sangat tinggi ni. Okay, kalau awak saja-saja nak main-main, pergi letak kat jantung orang. Siapa nak main? Nak main-main. Ah, sebab kadang-kadang seronok macam tu, kutlah awak jadi doktor duk main-main pula semua benda ni serious matters okay, so tak boleh suka-suka duk pergi shock current orang this one benda ni voltage dia tinggi, so dia kena ada step up dia kuat ni. Oh, baru tahu. Okay, what is the vibrator? Okay, ni boleh tengok kat sini nanti So dalam buku teks kadang-kadang tinggi dia punya perkataan-perkataan, kadang-kadang kita pun tak jumpa. This is a defibrillator. It can save someone's life, but only if you use it. A defibrillator is an easy to use device. You don't need any training to use it because it will tell you exactly what to do. Shock advised. Oh, dia massage Its job is to shock someone's heart back into a normal rhythm during cardiac arrest. Ini ada yang jenis portable yang paramedic bawa. If you find someone unconscious, unresponsive and not breathing, or not breathing normally, they're in cardiac arrest. It's important to act immediately because their heart is no longer pumping blood to their brain and around the body. Okay, nanti kita awak boleh tengok sampai habis lah cerita dia tu apa, Okay, jadi itu adalah yang perkataan tadi tu. Thank you yang share. Jadi saya tak payah cari. Awak dah tolong cari. Thank you very much. Okay, so this one is the vibrator. Okay, jadi istilah-istilah tu sekarang senang. Bila awak ada problem, awak boleh terus tengok dekat YouTube. Boleh Google. Pakcik Google kita sangat bijak bestari. Okay. Okay, ni dah. Okay, sekarang kita tengok next question okay, tengok physics text. Okay, ni dah. Ni yang pakai, terpaksa pakai step-up transformer sebab voltage dia tinggi. Okay, sekarang nak start kira Ni nak kira-kira Electrotechnikerman. Okay. Ada beberapa rumus yang kita akan berkenalan hari ni. Ni dah habis dah tau. Ni saya nak cerita ini sikit. Lepas tu saya dah nak masuk ke kiraan. Okay, sekarang kita tengok electrical energy transmission and distribution. Okay, yang ini banyak dekat Gombak. Kalau awak tengok, tapi kita tak pakai lah ni, apa nama ni. Kita tak pakai nuklear, okay. Kita hanya pakai apa kat Malaysia? Kita pakai power plant. Okay. Power plant. Air empangan kan? Banyak empangan kat Malaysia kan. Jadi bila empangan dah turun, air terjun turun, jadi ada apa, turbine. Yang semalam dah tunjuk tu kan, turbine tu akan masuk 20K. Wuih, matilah kalau hampa kena pegang. Okay. Lepas 20K ni, lepas tu dia banyak lagi pencawang. Bukan Gombak je ni. Ni pergi mana-mana Okay. Dekat Batang Kali ada. Ada empangan kat sana. Okay. So dia akan bawa 275 kilovolt
dia 20 ni, maksudnya kat sini apa ni, transformer jenis apa? 20 je je. Step up. Step up. Okay. Step up eh. Betul. Lepas tu dah sampai ni, main receiving ni ada 132. Ni step apa? Ni step down. Step down, okay. Yep. Jadi dia main tadi asal dia 20 kilovolt je. So boleh step up, step down, dan kita kena berterima kasih dekat Tesla. Tesla yang dah bagi idea ni eh. Tapi dia jadi tak popular tau. Yang popular adalah Thomas Edison. Thomas Edison yang selalu duk apa orang panggil, saman dia eh. Saman Tesla sampai jatuh miskin. Sian dia. Okay, ni 132. Lepas tu dia stay up, stay down, stay up, stay down, nah, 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 sampailah rumah kamu. Actually rumah kamu adalah 240 volt. Saya tak tahu kenapa kat sini tulis 230. Okay. So kat sini heavy duty industry dia kena 33. Ini light industry macam saya kata tadi, kedai roti belakang rumah kan. Dia industri kecil eh, 11 kilovolt. Kalau yang mining apa semua mungkin kena banyak lagi lah, 33 kilovolt. Dan bergantung kepada industri tu apalah. So ni heavy industry contoh apa? Buat kereta. Factory. Apa dia? I said factory teacher. Ah factory, yes. Ah factory yang jenis berat macam buat kereta, okay, potong besi. Okay, yang berat-berat lah, okay. Yang light industri ni macam industri makanan dan segala-gala, okay. Oh, ada lagi share, okay. Mari tengok apa dia share kat sana. Okay, ni belakang rumah hampa kan ni? Oh, bukan ni, dekat kapal Selangor. Okay, ni ada eh. Dekat belakang ini, belakang inilah dia punya, dia nak step, dia punya rumah dia eh. Nak step up ke apa, dia nak edarkan. Okay, bagus. So, sekarang kita tengok dekat soalan. Okay, ni dah. Ni soalan dah. Okay. Dah. Okay. So, yang ini sampai sini habis. Okay. Jadi, dia cerita dia. Habislah topik ni. Jadi, sekarang nak kira je lah. Ni, Eddy Caron dan Resistor Loss Energy Leakage of Mineral Ideal Transformer. Okay. Straight wire. Okay, dah. Let me left hand. Okay, jom kita tengok kiraan eh. Okay. Okay. Ini adalah dari buku kamu. Kita last topic apa? Elektronik eh. Okay, so kita cuba habiskan kelas sekali lagi termasuk elektronik. Lepas tu nanti tinggal revision sajalah, senang sikit, tinggal revision saja. Okey. Eh, ayam saya ni bisinglah. Cik goreng ayam. Saya macam orang kampung. Alhamdulillah. Saya sudah nenek kebayan. Nenek-nenek mak-mak, okey. Saya pun dulu ada ayam cik belakang rumah tapi kena makan ular. Oh. Semalam saya baru je tertangkap ular tapi kecil lah. Dia bau telur rasanya banyak-banyak tu. Wah. Okay, sekarang kita tengok. Ni duduk kampung lah, biasalah. Okay, this one nombor 2. Page berapa ni? Buka buku awak, buku latihan. Okay, buku modul awak tu muka surat 129. 129 eh. Okay. Dalam ni dia menunjukkan 12 volt mentor menyala, okay, berkecerahan. Okay, soalan ni tak susah sangat. Sekarang kita tengok dia tanya berapakah lilitan sekunder. So, lilitan sekunder. Tadi muka saya ada ke? Saya nak buang muka saya sekejap. Allah ada. Okay. Tutuplah. Malu. Okey. Kita pergi ke sini. Okey, buka muka surat ni. Semua muka surat 129 kita dah nak start buat. Okey.
Okay, sekarang keluarkan maklumat eh. Ini 12 volt. Okay, sini ada 240, 12 volt. In this one, gegelong primer. This one is primer 500 eh. 500 ni adalah N. Okay, N belah sini pula adalah dia nak tanya yang ni lah apa eh. This one is Kinder. Okay, so kita nak pakai rumus apa ni? Okay, nak pakai rumus apa ni? NS over NP equals to BS over VP. NS eh? NS VS ke? VS N. Over VP kan? Sama je lah tu. Jangan marah lah. Kali je. Macam tu? Okay. Semalam saya cakap benda ni boleh pindah-pindah eh. Yang penting orang sebelah dia siapa. Maksudnya kalau sini S, sebelah sana S. Kenapa nak pilih NS dulu? Padamlah. Okay. Sebab soalan tanya NS. So better lah kita tulis NS kat atas eh. Sebab nanti nak pindah senang. Okay. So sekarang dah ada NS, tak tahu. So kita pakai rumus ni eh. So NS. NS adalah okay, VS. VS adalah sekunder. Ada VS. Ada ni eh. 12 bahagi VP. VP adalah 200. Ini adalah primary eh. This one is secondary. Okay. So 240. Chu, how do you know that that is the secondary voltage and primary voltage? Okay, soalan yang baik. Okay, primary adalah yang daripada power supply. Okay, power supply dekat sini lah. Okay, primary eh. Secondary is yang sebelah dia. Okay, yang kita output. Simbol wave tu first. Kat itu is the current. Yang ini adalah input. Ini input eh. Ini input. Ini adalah output. Output eh. Oh Allah, tulis besar sangat. Okay, input. Satu lagi output. So bila input masuk, okay, kita panggil primary. Yang keluar kita panggil secondary. Okay. Okay, so sekarang 200 ni NP. NP pergi pindah darat belah sana lah ya. NP. NP adalah 500. Patutnya dia duduk bawah ni kan, dia pergi belah sana. Okay, ni datang mana daripada maklumat tadi. So, kira-kira-kira dapat apa? Tak susah sangat eh ni. Sekejap saya stop bagi dapat awak. 35 volt. 35? Eh, ni bukan volt ni. N. Oh, number of turns. 25 turns. 25 turns eh. 25 turns. Okay. Mana dia jawapan ni? 25 nak cari betul ke yang awak jawab tu? Dah jauh sangat dah ni. Okay, boleh? 25 eh? Haa, cikgu. 25. 25 turns. Okay. Ini tulis lawa-lawa. Kita pilih, tadi dah pilih lelaki kan? Saya cikgu. Awak nak tulis? Okay. Kena pilih orang yang tak cakap. Awak dah cakap lah. You do your part. Kita bagi orang lain. Nisrin pula, Nisrin. Nisrin lah, okay. Nisrin boleh, Nisrin. Awak tulis elok-elok, lepas tu just snap, send saja. Boleh kan, ada handphone kan? Ada ke? Nisrin ada? Boleh cakap? Boleh eh? Nanti next page, satu lagi. Mikrofon saya ada masalah. Okay, tapi boleh tulis eh. Just snap saja. Lagi satu page nanti boleh. Okay. Lagi seorang, satu lagi Sofia eh. Lagi next latihan Sofia. Okay. Okay, kita tengok yang kedua. Okay. Yang ini masih lagi Nisrin eh. Nombor tiga ni masih Nisrin. Maksudnya one page ni saja Nisrin. Another page nanti Sofia pula. Lepas tu kita bagi lelaki pula. Okay, next. Okay, keluarkan dulu ni apa ni. Habis lah, itu je dia tanya. Okay, next. Transformer
step down transformer connect 240 main power supply driver, apa benda dia cakap ni. Okay, hitung current. Okay, so nak pakai rumus apa ni current pula? VPIP equal to VSIS. Betul. Macam boleh lah, macam yang itu eh. VP. Okay, ni kita tengok eh. Bila mula keluarkan dulu maklumat yang dia ada. This one is V apa ni? Transformer 240 disambung memberikan kuasa kepada komputer. Step down connector connected. So ni adalah VS. Eh, salah. V apa? Itu VP. Primary je, primary. Bukan yes, this one is the power. Yes, this is VP eh. 240. Memberi kuasa. Okay, this is P power. This one is power untuk primary. Okay, lepas tu tiga, lepas tu dia connected to the, okay, 30 volt ni apa? VS adalah 30 volt. Kemudian dia nak awak kira arus. Arus sekunder. Dia nak I sekunder. Okay, awak kena tahu power kat sini sama dengan power kat sana ke macam mana? Tak sama eh. Tak sama teacher. Yes, power dia tak sama. Okay, ni nak pakai rumus apa? VPIP equals to VSIS. Okay, kita tengok senarai VP eh. Okay, ni eh. Mana textbook tadi? Okay, this one. Muka surat 166. Okay, awak tengok ni ha. Ni, yes, this one. Apa? VP, IP sama dengan VS, IS. Okay, awak boleh pakai rumus ni. Okay, jom kita buat. VP, IP sama dengan VS, IS. Tapi kita nak IS kan? Tukar. Inilah letak S eh. Ini letak S. S. Dia tak P. Okay. So kita nak IS. So sekarang nak IS. VP dia kita ambil ni 240. I dia. I tak ada. Okay. Ataupun awak boleh terus ambil P, V darab I darab dapat apa? R. Power. Power adalah I darab V eh. So ni awak boleh terus ambil ni 90 kat sini. Tak payah masukkan lagi ni. Ni cik IP bukan 90 je. Terus saja ambil 90. Boleh. Terus ambil 90 sebab power adalah I darab V. Ni ada dah kan ni? Power untuk primary. Boleh. Terus ambil 90. Boleh. Okay, so dekat sini VS. VS awak masukkan. V boleh masukkan. Yang ini boleh masukkan VS ni. VS adalah 30 volt. So awak akan dapat IS lah. So 90 bahagi dengan 30. Nanti tiga. Awak. Tiga apa ni? Tiga current. 3 A ampere. Yes, 3 A. Okay, boleh dapat eh. Okay. VI ni sebab ni eh. Sebab ni. So ni Nishrin tulis comel-comel. Bagi tersusun. Cikgu ni buat bukit tak susun. So ni amal lepas ni marabah stay ni kat situ. Okay. So this one dapatlah 3 ampere. Oi ni baru soalan A okay. This one is A. Okay kita tengok soalan B pula. Cikgu sorry cikgu B I dah start. Oi dah habis masa. Sorry. Okay ini dah siap. So nombor 2 dengan 3 ni Nishrin tolong buat. Okay. Untuk page sebelah dia, Sofia pandai kot. So, Sofia sangat bijak rasanya. Sofia buat muka surat 130 boleh Sofia? Nombor 4 dengan 5. Lepas tu yang nombor 6, seorang lagi. Woi maaf lah siapa cikgu BI awak. Teacher tu. Teacher Zoo. Nombor 6, Mariam tolong buat. Nombor 1 lelaki pula. Haziq boleh buat Haziq nombor 1.
Okay, Amir Haziq nombor satu eh. Okay, itu saja. Nanti share dekat group atau kalau malu share kat saya dulu. Yes, Nishrin 2 dan 3. Okay, bye. Tolong ambil kedatangan eh. Thank you. Thank you, teacher. Okay, thank you, teacher. Yang nama saya sebut tadi tolong share lah. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Bye. Sorry, terlepas.